Cubaan sebuah lori membawa masuk sayuran dan buah-buahan tanpa permit sah dari Thailand gagal apabila ditahan oleh penguasa Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia, MAKIS, di Kompleks ICUQS Bukit Kayu Hitam, Kedah. Menurut kenyataan MAKIS, kesemua rampasan termasuk mangga, nenas, lengkuas, kacang tanah yang dianggar seberat 963 kilogram itu bernilai RM9,946. Kegagalan mengemukakan perakuan yang sah merupakan kesalahan di bawah Seksyen 11(1) Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011. Jika sabit kesalahan, mereka boleh didenda tidak melebihi RM100,000 atau penjara tidak melebihi 6 tahun atau keduanya sekali di bawah Seksyen 11(3) Akta yang sama.